Hello, Assalamualaikum dan selamat balik ke channel Hai Kali ni. So, hari ni apa kita akan buat? Kita akan... Saya ada beli satu barang. Okay. Saya ada beli satu barang. Okay, korang nak tahu tak apa? Okay, so recently saya ada jual 4 motor. Yamaha, Honda, Harley Davidson. Beli lagi satu lagi tu lepas saya jual kereta Ford GTR dan saya work hard, okay, dan saya dapat membeli Ducati Panigale, guys. Ni, okay, so dia punya handling memang mantap. Dia dengar okay, so tapi kita akan tak lagi kita akan buat test drive. Okay, so saya kerja kat sini separuh motorsport. Okay, jom kita test drive. Okay, let's go. Kita jadi motor vlogger. Ducati Panigale 899. Okay, ini Ducati 2015 Ducati Panigale. So diorang guna Ducati sebab tak nak kena copyright. Ti boleh kena saman. Okay, so kita ada ni. Saya nak membeli kereta lagi satu harga RM50,000. Okay, so kita akan pergi balik dan sembang sikit dah pasal motor ni kan. Okay, so motor ni ada 148 horsepower ataupun lebih. Saya tak test lagi. Saya test sikit-sikit je. Sini ada banyak polis. Dengan saya punya cermin mata, helmet besar. So tak ada polis. Okay, so Ducati ni dia bunyi tak buka, taklah kuat sangat. Tak macam motor-motor yang sport-sport macam Kawasaki, BMW, Porsche, Ninja. Okay, saya akan beli motocross dengan Yamaha. Okay, dia ni rupa tiang pun okay. Lebih baik janganlah.
Okay guys, so kita akan pergi balik ke sini. Kita akan pergi ke sini. Sambil-sambil kita review, kita dapat gaji kan. Okay, so kita akan review hari ni. So Ducati ni sangat-sangat cantik. Warna merah sama dengan saya punya baju Gamons. Okay. So ke sini saya punya tempat kerja. Okay. So ini motor saya. Saya selalu park dekat sini. Kan? Kalau hujan tak ada, dia basah sangat. Ada tempat berkereta teduh kan. Okay, so motor ni sangat-sangat macam kata sangat besar tak ada. Dia sangat a little bit power. Dia sikit power. Tapi kalau beli motocross lagi lah ngam. So, kita akan tengok kereta saya nak beli tu. Ha ni, 54K. Saya plan nak beli ni. Lepas tu jumpa ni 54K je. Ha, beli tu je lah. Nanti kita beli ni Lexus ke kan. RM23,000. Pentek-pentek. RM39K. Semua kereta agak-agak mahal-mahal lah. Okay, so bila malam kita turn on light. Okay, light dia macam ni. Saya tengok signal. Okay, tengok tu signal kiri, signal kanan. Okay, signal kanan, kiri, kanan. Lepas tu hazard light. Okay. Like, comment and share, subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.